Ta'ala. Ada seorang tu imam, dia suka baca Qul Huwallahu Ahad. Dan setiap setiap rakaat dan semua semayang, mayang raya, mayang terawih, mayang witir, mayang subuh, mayang jumaat, asal lepas rakaat pertama Qul Huwallah. Rakaat kedua Qul Huwallahu Ahad. Akhir-akhirnya orang kampung pun naik juga. Dia pun kopling. Dia tahu rombongan jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, tu imam kampung kami berat nanang. Faham? Kenapa? Sebab baca Qul Huwallah sama. Tak ada dah suruh lain. Jadi puas dengar. Nampak tak? Nabi kata sungguh. Ya, kami menjadi saksi. Kalau betul gitu, surah tu akan heret dia ke dalam syurga di akhirat nanti.